Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Ahmad Latif bin Abu Hassan, Dayang Miri University tahun kedua. Saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada seluruh rakyat Malaysia, terutamanya kepada kedua ibu bapa saya yang berada di Rawang, Selangor. Alhamdulillah kami dapat buka puasa bersama-sama di Kedutaan Besar Malaysia Korea Selatan. Dan pengalaman berpuasa kat sini, sebenarnya rasa kita puasa kat sini selama 17 jam. So agak memenatkan lah. Jadi saya ingin menyeru agar supaya seluruh rakyat Malaysia yang berpuasa, supaya Ramadan kali ini dapat meningkatkan ketakwaan kita dan dapat menambahkan kita keimanan kita kepada Allah SWT. Okay, pengalaman berpuasa kat sini ialah orang-orang Korea ni tak tahu Islam ni. Kita yang kena tahan nak puasa kan. Nak kebetulan pula tahun ni exam musim puasa. So kena pengalaman tu membuatkan kita lebih berdewasa lah. InsyaAllah. Nama saya Kain Obashira. Saya daripada Universiti Putra Malaysia. Tengah menjalani latihan praktikal di Korea Selatan. Saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada family, kepada mak dengan adik. Jangan hantar gambar makanan selalu. Dan juga kepada lecturer-lecturer di Universiti Putra Malaysia, terima kasih kerana beri sokongan kepada kami. Nama saya Nur Sabrina binti Marzuki dari Universiti Putra Malaysia, sekarang menjalani latihan industri di Soam Biotech Research Foundation. Dan saya ingin mengucapkan selamat berpuasa buat keluarga saya yang berada di Seremban, serta kepada kawan-kawan saya dan perusahaan-perusahaan saya yang berada di Universiti Putra Malaysia.